啊，阿妈，这serentak ni. Serentak tu dia ni yang salah ni. Okey, yang betul macam ni. Bangun dek. Sami Allahumma hamdan. Bangun. Ah, dia macam ni. Okey. Sekarang ni pakai rukuk. Lepas hamidah tu. Ah, nanti. Dari sini iktidal. Okey, sekarang ni imam rukuk eh. Itu dah tunjuk macam mana turun yang paling bagus. Okey, turun. Sujud. Allah. Abu turun. Tidak, ah, okey, lain kali. Bangun. Ini yang betul tau. Yang salah, yang ada kemungkinan mendaru imam, gini. Pegang kau dengan bidah. Nanti ini, jangan lupa. Okey. Okey, sekarang ni nak pergi, nak pergi. Sujud, okey. Turun. Turun. Ah, ini salah. Ah, nampak? Ini dah terlepas satu. Nampak? Lain kali. Lain kali, ya? Ini yang buat kita terlajak mendaru imam. Eh? Okey, mula turun. Allah. Ah, nampak? Okey, lain kali. Yang betul. Okey, boleh? Boleh. Pasti benda kau tanya, aku tanya sama sekali dia. Aku tak boleh. Lain kali. Yang betul supaya kita jangan mendaru imam, mula turun. Dengar, eh? Allah. Abu turun. Oh, ah, okey, Mutalib bangun, Rabi Fili. Nanti kau jangan bangun. Mutalib bangun, Rabi Fili. Okey, bangun. Ah, macam ni. Tujuh balik, Mutalib. Ah, turun. Okey, sekarang nak bangun agak kedua. Makmu jangan bangun, kau saya cakap bangun. Okey, Mutalib bangun agak kedua. Allah. Okey, mau bangun. Ah, nampak eh? Ini yang dikatakan, hendaklah engkau bergerak selepas bar imam.